Zuhrina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Allahumma iftah 'alaina futuhal 'arifin bika bil hikmah وافتح علينا من لدنك علما كما فتحت على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بحق طه سيد الكونين وجد الحسنين أبي البطول والقاسم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري
wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi jaddina sayyidina rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair ya karim, amma ba'd. Faqala shaykhul muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'anallahu bihi wa bi'ulumihi fid daraini, amin ya rabbal alamin. Wa arkanul umrati, ambil situ. Wa arkanul umrati, dan bermula segala rukun-rukun bagi umrah. Hiya, iyalah rukun-rukun bagi umrah itu arkanul haji, iyalah rukun-rukun bagi haji. Illah, melainkan, yang tidak jadi rukun bagi umrah pada rukun haji itu al-wukufa, melainkan hanya wukuf. Wukuf saja tidak termasuk daripada rukun umrah, walaupun dia itu rukun bagi haji. maka tafriknya palaisa, maka tiadalah ay al-wukuf tu minha, setengah daripadanya, setengah daripada umrah. Maka wukuf satu tak termasuk daripada rukun bagi umrah. Tapi haji itu rukun lah. Ai ini nak tafsir. Masiwal wukufi, barang selain daripada wukuf, arkanun ialah bi berapa rukun-rukun fil umrati, pada umrah aidan juga. Alakini tartibu, akan tetapi bermula tartib huna di sini. Huna ai fil umrati, tartib pada umrah ni fi kulliyah. Itu tak sama dengan haji. Kalau haji itu aksar, kebanyakan daripada rukun-rukun haji itu tertib. Tapi kalau umrah, setiap daripada rukun itu wajib kena tertib. Itu. Habis. Wa yajibu, dan wajib litawafi, bagi tawaf. Tawaf mana? Tawaf semua. Tu sama ada tawaf rukun atau panggil tawaf ifadah, itu panggil tawaf rukun, ataupun dipanggil juga tawaf ziarah. Tu ataupun tawaf umrah, atau tawaf nazar, atau tawaf wada, tawaf kudum ke tawaf tatawuk ke, tak kira. Itu orang panggil bi anwa'i sab'ati al-mazkurati, dengan segala bagai-bagainya tawaf yang tujuh yang tersebut. Tawaf ifadah satu, tawaf umrah dua, tawaf wada' tiga, tawaf kudum empat, tawaf nazar lima, tawaf tatawu' enam, tawaf tahallul tujuh. Tujuhlah itu bagai daripada tawaf yang tujuh. Semua syarat sama saja. Mana syarat yang pertamanya? Satrul aurati, menutup bagi aurah. Artinya tawaf kalau kada terbuka, membuka aurah, maka tak sahlah tawaf tu. Wajib kena tutup aurah. Lagu mana? Wahia, dan ia aurah fi haqqi zakari, pada hak laki-laki, wal amati, dan hak hamba. Hamba ni tak ada dalam ni. Tak gede tu hai, kalau ada seksa hamba, maka terpakailah hukum ni. Bagi hak laki-laki dan hamba, aurahnya mana? Wahia, dan bermula ia aurah fi haqqiz zakari, pada hak laki-laki, wal amati, dan hamba. Khabar. Iyalah ma baina surrati war rukbati, barang antara pusat dan lutut. Barang antara pusat dan lutut. Adapun pusat dan lutut, walau bukan aurah, tapi ma yajibu satruh juga. Barang yang wajib nak tutup apa? Karena masuk dalam kaedah ma la yatimul wajib illa bihi fahwal wajib. Itu. ma la, barang yang tidak
yatimul wajib, sempurna kewajiban. Mana hak wajibnya? Ma baina surrati wa rukbati, barang antara pusak dengan lutut. Mana bawah pusak serik, siapa atas pada lutut serik. Itu orang panggil hak wajib. Jadi tak sempurna benda wajib illa bihi, malaikat benda tersebut. Mana malaikat pusak dan lutut atik kena tutup. Fahwa, maka ia pusat dengan lutut tu wajibun, wajib juga kena tutup. Nah, itu. Maka wajib juga lah kena tutup pusat dengan lutut tu. Jangan dia kata, apa? Ma baina surah wa rukbah ya, pusat jelah. Jangan pada lutut tu baik. Tak sah lah. Wa fi haqqil unsah, atau pada kata fi haqqil zakari. Ay wahia dan ia aurah. Fi haqqil unsa, pada hak perempuan. Wal khunsa, dan hak khunsa. Khunsa ni dikehendakinya khunsa muskil lah. Itulah khunsa, khunsa muskil. Al-lafzu iza utliqa insarafa ila fardil kamil. Lafah bila itulah, maka kembali kepada bagai nok yang paling sempurna. Maka khunsa yang paling apa panggil apa paling apa paling jelas kekhunsaannya ialah khunsa muskil lah. Apa khunsa muskil? Iaitu orang yang mempunyai dua alat kelamin laki-laki perempuan sejak daripada kelahiran aslul khilqah, yang mana dia heran dengan diri dia sendiri itu, sama ada laki-laki atau perempuan dia. Kenapa? Kerana hidup kedua-dua, berfungsi kedua-dua orang panggil alat kelamin dia. Itu orang panggil khunsa muskil. Ada pun khunsa wadih. Wadih ni makna terang, jelas. Itu tengoklah, kalau dia wadih laki-laki maka hukum laki-laki. Ada. Kalau dia wadih perempuan maka hukum perempuan. Itu khunsa wadih. Khunsa wadih ni makna aslul khilqah, asal kejadian pun memang ada dua alat kelamin. Tapi jelas, jelas apa? Jelas kata lelaki atau perempuan dia. Nah. Tu. Maknanya alat kelamin dia hak berfungsi laki-laki saja. Nah. Maka nah, lubang apa? Lubang laga dia tu, sarung kerih dia tu. Saja dia warna perhiasan, tak ada apa-apa fungsi apa. Cimu tak ada rasa apa pun. Tak ada tubi apa kat tu. Nah. Nah, tu pakai hukum laki-laki lah kalau dia wadah laki-laki. Kalau dia wadah perempuan, artinya nah kerih dia tu tak ada fungsi apa, duduk lembek situ lah. Kalau duduk kecing sekalanya, kok lembek kerih ya? Maka dia tu wadah perempuan. Gitu. Bila kata khunsa sini, naknya ialah khunsa muskil. Maka hukum khunsa muskil. Tu apa? Aurah bagi perempuan. Wahia dan ia aurah fi haqqil unsa, pada hak perempuan. Wal khunsa ay muskil, dan khunsa muskil. Tapi hurraini, yang merdeka kedua-duanya. Tu. Kalau orang panggil hamba tadi masuk daripada ma baina surah wa rukbah. Nah, dia separuh daripada aurah. Aurah merdeka. Nah. Jadi kalau orang tina hamba tu ya boleh lah tawah papek-papek jelu gitu tak apa. Memanglah kalau kira hukum, tapi malu tu yang tutup jugalah. Nah, anak kira hak fardu kewajipan atas dia. Tapi kalau kira hak tu hukum aridhi, hak mari balik lain tu. Mana? Bimba timbul syahwat ke apa tu hak lain pula. Nah. Kira hasanya bagi hamba, aurah dia separuh daripada merdeka. Artinya ma baina surah wa rukbah. Nah, maka sebab tu dikait dengan hurrain, kait dengan sifat hurrain apa? Merdeka. Perempuan yang merdeka, khunsa muskil yang merdeka. Jangan kira hamba lepas tadi. Masuk daripada jumlah seumpama aurat laki-laki yang merdeka. Aurah pada perempuan dan khunsa muskil yang merdeka ni jami'ul badani, sekalian badan. Sekalian badan. Bila sebut kata badan dalam bab aurah, tak masuk muka dan dua pergelangan tangan atau dua tapak tangan. Dua tapak tangan ni kena faham molek lah, bukan tapak tangan ni lah.
tapok tanya depan, tapok tanya belakang. Sebab ada ustaz yang dia terkeliru. Dia sebut kata melainkan muka dan dua tapak tangan. Ha, dia kata tapak tangan ni, tapak ni pakai tapak. Jadi kalau buat baju tu kena buat gini. Ha. Ha. Hanya ni yang boleh buka. Ini tapak. Ha, tak betul tu surah gitu tu. Tapak tangan ni tapak tangan depan, ni tapak tangan belakang. Ha, sebab tu saya lebih suka guna melainkan muka dan dua pergelangan tangan atau pergelangan. Mana ni? Ini pergelangan ni. Orang panggil apa? Buku lali tangan ni. Atau buku lali hak timbul ni. Ini boleh buka. Ini boleh buka. Ini melainkan sini. Sebab tu perempuan hak jaga-jaga tu, dia pakai baju, dia kacing sini. Atau tak kacing pun tak ada hal lah. Dia pakai orang panggil sarung tu. Tak sebut terbuka. Mana? Bawah pada pergelangan tangan. Itu. Atau jami'ul badan. Itu sebut kata badan dalam bahasa Arab itu bagi perempuan sekalian badan mereka muka dan dua tapak tangan atau dua pergelangan tangan. Itu dia tak samalah. Lalu sebut kata badan dalam bab mandi wajib masuk apa? Tak masuk dalam hidung, tak masuk dalam mulut. Gitu. Bila sebut kata badan dalam bab mandi wajibnya. Tak masuk dalam hidung, tak masuk dalam mulut. Jadi mandi wajib tu tak wajib kita ambil air pahit dalam hidung tak wajib. Tak masuk dalam hidung dalam mulut tak masuk. Tu tapi gembel jubah masuk. Gembel jubah tu masuk. Tahu gembel jubah? Kamu berak ada gembel-gembel jubah tahik mung tu. Kadang-kadang dilala di luar, hukumnya luar. Benda hak terkadangnya di batin di zahir, maka hukumnya zahir itu. Kalau kata badan dalam bab semaya, masuk dalam hidung, masuk dalam mulut. Gitu pula. Tu sebab tu bila kita makan apa-apa, makan gula, daging ke apa, maka kena koma. Kenapa? Karena daging tu, walaupun orang panggil dimaaf pada makan, tak maaf pada semaya. Faham tak? Dimaaf pada makan. Kenapa? Darah tu tetap ada pada daging tu. Walau rebus bagaimana cara pun. Rebus pun. Takkan nak rebus apa kau sebulan nak boleh kau makan daging. Nah, rebus kira-kira darah hak ngalir tak ada dah. Tapi tetap ada darah hak melekat pada daging tu. Nah. Walaupun dia capur dengan gula ke apa tetap darah tu najis. Tapi najis pun dimaaf pada makan. Kenapa? Masyaqqah. Al-masyaqqah tu tajlibut taisi. Masyaqqah tu mengheret kepada kemudahan. Mudah apa dalam bab makan tu? Halal. Boleh. Mana dimaaf pada makan. Tapi tak maaf pada semaya. Ada dalam mulut ni, kita kena khama. Ataupun darah dalam hidung ke apa, kena waktu baik lah. Nah, tu. Kena bersih. Dalam hidung, dalam mulut masuk. Dalam bab semaya. Dah. Nah, itu beberapa badan yang disebut. Baik. Kalau gitu aurah bagi perempuan yang merdeka dan khunsa yang merdeka. Jami'ul badani ialah sekalian badan. Walau sya'ran, walaupun sehelai rambut. Nah, walau sehelai rambut tu baik. Masuk juga. Nah, masuk dari apa dia kata badan. Illa istisna lah. Tu illa ni nak istisna pada kata jami'ul badan. Maknanya tak termasuk daripada badan. Itu. Melainkan yang ni tak termasuk daripada badan. Al-wajha wal-kaffaini. Melainkan muka dan dua telapak tangan. Dua telapak tangan ni telapak tangan depan, telapak tangan belakang. Itu maksud dua telapak tangan. Jangan payah telapak tangan ni, telapak. Ni bukan telapak dah. Dua telapak tangan ni maknanya telapak tangan depan, telapak tangan belakang. Kalau mu ada sah tangan pun orang gitu lah. Perempuan ada sah tangan, kena kerak tangan sebelah. Ataupun cacat ke mana, tak kira. Maka dua telapak tangan mana? Ni. Tapak tangan depan, ni tapak tangan belakang. Jadi hak ni yang boleh buka. Tu lagi tu. Illal wajah, mereka wajah. Wajah mana wajah? Tak tumbuh rambut. Anak rambut atas, sapa tulang dagu.
anak telinga kanan, anak telinga kiri. Antu. Ini wajah. Maka kerana itulah wajib juga kena tutup dagu tu. Supaya benar-benar yakin hanya yang terbuka ialah muka. Tidak masih wal wajhi. Tidak selain daripada muka. Sebab tu kalau mu tengok orang tina semaya tu kan, kain khana dia tu. Tu panggil apa? Khimar. Nah. Kain telekuk semaya tu kan. Dia ada segeduk. Segeduk dagu tu. Tu supaya yakin hanya terbuka ialah muka. Nah. Karena bawah ni orang panggil bawah dagu. Nah, tidak yakin kita seseorang perempuan tu hanya membuka muka, mereka kena tutup juga bawah dagu, tulai dagu ni. Baru yakin kata hanya terbuka ialah muka, maka tutup bawah dagu juga ialah wajib. Itu maksudlah kaedah tadi ya. Mala yatimul wajib illa bihi fahwal wajib. Itu. Cuma khilaf kata setengahnya itu pada semaya. Tapi kata setengahnya tidak. Dalam semaya, luar semaya hak tulah ya orang. Macam-macam khilaf lah katunya. Tapi sepakat kata dalam semaya, gitu. Sepakat ulama kata dalam semayanya, aurah perempuan sekalian badan, mereka muka dan dua pergelangan tangan, dua tapak tangan. Artinya yang dibenarkan buka, hanyalah muka. Mana bawah ragu buka tak? Tak. Wajib nak tutup. Ya, nak bagi yakin benar-benar hanya terbuka tu, hanyalah muka, maka kena tutup juga, tulai ragu. Baru benar-benar yakin kata kita perempuan tu, hanya yang terbuka ialah muka. Yang hidup warak sangat, siapa pakai bodoh ni, nikok apa, tutup habis rahi-rahi mu sujud ke mana itu? Ada tu, warak doa. Warak doa ngaji dia panggil. Ke warak panggil bodoh. kenapa tu? Wajib kena tutup aurah. Ilak pada kata satrul aurah lah. Lima kerana barang. Kerana barang yang ini riwayat soha yang sohlah ia barang yang ini riwayat fil khabari pada hadis Nabi SAW la yatufu bil baiti, tidak sah oleh tawaf pada baitillah, pada Kaabah, uryanu oleh orang yang bertelanjang. Itu artinya wajib kena tutup aurah. Jelas-jelaslah hadis sebut kata bahawasanya tidak sah. La yatufu mana tidak sah, bukan nafi kamal, nafi sah. Nafi kesahihan. Tidak la tasihu lah, tidak sah lah. Takdir gitu lah. Tidak sah. Bukan nafi kamal dah. Tidak sah boleh tawaf pada Baitillahil Haram, pada Kaabah, uryanu oleh orang yang bertelanjang. Wattaharatu, ini atah waw pada kata wattaharatu, atah pada kata satrul aurati. Ay wa yajibu lit tawafi, dan wajib bagi tawaf. Ini wajib bagi orang bertawaf lah. Kalau kita duduk main sungguh lah. Wajib bagi tawaf. Tawaf siapa tawaf? Orang tu. Tu at-ta'if tu. Ta'if tu hak wajib. Tapi sebut kata wajib bagi tawah tu, kita fahamlah. Bukan wajib tawah tu gapo? Tawah tu perbuatan hadah. Nunjuk di atas hadah dia tu ni. Wajib tu atas orang yang ta'if, orang yang bertawah, orang hak melakukan perbuatan tawah dan tu. Wajib apa pulaknya? Wattaharatu, wajib taharah. Wajib bersuci minal hadasaini, daripada dua hadas. Mana dua hadas? Al-akbari hadas besar, wal-asghari dan hadas kecil, fil badani pada tubuh badannya. Hadas ni maknawi lah, bukan hissi. Kita ketuk 14 kali pun tak ada tanda muka ada. Ketuk 14 dah nampak hijau. Orang ni berhadas ni. Orang tu tak ahli wajib jima atau keluar air mani ke mana. Nampak tak? Jelas tak? Ada. Ada tanda tak? Merah menyala. Yunus tak ahli wajib lagi, nampak hadah ada di tubuh je gitu. Hadah ni maknawi lah. Sebab tu nawaitu raf al-hadathi, meniat olehku akan mengakak hadah. Hadah. Mengakak hadah mana? Mengakak hukum bagi hadah.
Tu nak akak guana maknawi, nak bukan hissi. Kalau kata hissi macam saya angkat kitab, ni nampaklah akak ni. Nah, apa tu? Hadah bukan duk hissi macam kitab boleh akak ke ni, ni. Tu akak hukum tu, akak hukum. Tu suci daripada dua hadah, hadah besar, hadah kecil. Wa anin najasatini atah pada kata hadasaini. Ai wa taharatu anin najasati. Nah. Tu. Itu sebab tu wa mari dengan min pada hadasain, ya. Ila apa? Wa mari min, nah, minal hadasain. Itu isyarat kata bahasanya maknawi. Nah, maknawi hukum hadas. Wa mari dengan najasati tu anil anin najan. Nah. Tu. Ya, isyarat kata hissi. Najih tu hissi lah. Nah. Ala sabilil taghlib lah, di atas jalan ghalib. Ada juga najih yang bahasa hukmi. Nah, najih hukmi. Yang ni apa? Hak tak ada tanda tu eh. Tak ada warna, tak ada bahu, tak ada rasa. Itu orang panggil hukumnya najih ke? Tapi najih yang bahasa hukmi. Kenapa? Tak ada ain dah fawahi, ada ain. Wa anin najasati fawahi mai duk depan ni. Ah, situ. Eh, tak boleh. Main nanti. Situ. Dan suci dah. Dekat sikit. Senang untuk dilempar apa-apa. Nah, dekat. Situ. Agak-agak cem. Itu. Dan suci daripada najasah. Tu. Najih apa tak kira dah ni. Nah. Ada najih apa mughallazah ke, nah, mutawassithah ke, ya lakalah tu ya malaikat mukhaffafah saja tak ada hal lah anak. Nah, mukhaffafah tu cara suci dia tu mudah ya, ada satu je air kecil bayi laki-laki yang tak sampai umur 2 tahun yang hanya makan apa tu minum susu mak ah. Nah, atas jalan mengenyek itu. Wa anin najasati dan suci daripada najih. Suci daripada segala najih. Begitulah. Wa taharatu da wajib bagi orang yang bertawah tu pula suci daripada segala najih. Suci-suci fis saubi pada pakaian. Wal badani dan pada tubuh badan. Bila sebut kata tubuh badan ni, masuk dalam hidung, masuk dalam mulut ni. Nak faham boleh? Masuk dalam hidung, masuk dalam mulut. Berdarah gigi, berdarah hidung, kena buat kira tu. Kena buat kira lagu mana, tengoklah. Kalau hak bahasa dia sendiri genyih. Sikit pun tak maaf lah. Dia genyih, berdarah. Sikit pun tak maaf. Tu. Kalau hak dia, bukan pe'lul pa'i, bukan perbuatan dia. Di maaf. Kalau sikit. Dimaah kalau si kalau sikit. Gitu deh. Dimaah kalau si kalau sikit. Kalau perbuatan dia, kalau bukan perbuatan dia. Darah sendiri. Dimaah kalau sikit. Tak silap gitu dah. Atau perbuatan orang lain kau lagu mana? Itu syaratnya lalu kok jalan dia. Mana darah ke hidung tu lalu kok jalan dia. Kok bawa. Dah. Betul lah. Lagu tu dah. Betul tak? Kideh. Gitu lah. Tak baca aku. Bak baharah tu. Ya ada tiga ke? Tak maaf kalau sikit. Maaf kalau sikit. Maaf kalau banyak. Mana? Itu kalau orang panggil bukan perbuatan dia. Syaratnya orang panggil lalu kok jalan dia. Darah kok kepala ni. Lalu kok jalan dia. Macam sahabat duk perang tu lah. Orang duk panah kan. Darah tu lalu. Bukan dia. Bukan darah kepala naik alah kata. Berat gitu. Darah rindu je kayaknya. Fakal lah kata. Tu tak maaf tu. Wal makani dan tepat. Tepat sini, hak tepat dia tawaf tu lah, hak dia berjalan lagi.
kalau semayat itu senilah mana tepat hak jatuh pada anggota sujud. Dan ketika mana qiyam, mana tapak kaki, lutut, nah, tangan, dua tapak tangan, dahi, nah, hidung sunat. Itu kalau sebab semayat. Artinya kalau dia semayat, ada tahiyat di toko tengah. Sekiranya kalau dia sujud tu tak jatuh pakaian kena tahiyat. Sah tak? Sah tak? Ah, sah lah. Nah. itu. mana hak tu tempat dalam semayat. Kalau tempat pada tawaf ni, hak mana dia jijak tu lah. Nah? Keliling Kaabah hak dia jijak tu. Kerana apakah wajib bagi tawaf tu suci daripada dua hadah dan suci daripada najih yang tiada dima'ah? Li'anna tawafa, kerana bahawasanya bermula tawaf tu salatun, ialah sembahyang. Aika salati, hukumnya seperti sembahyang. Kama soha, seperti mana barang yang ini riwayat soha yang sahlah bihi dengan dia, dengan ma, dengan riwayat al-khabaru oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, iaitu Nabi SAW sebut orang panggil tawah itu ialah sembah, sembahyang. Ada dah tak kuih hadis itu dulu? Ada dah dulu dah? Tak ingat dah. Tak ingat dah. Cari diri lah. Naam. Naam ni nak istidrak. Ya. Sungguh aku kata sungguh aku kata syarat suci, syarat tawaf itu suci daripada najis pada pakaian, pada badan dan pada tempat. Yu'fa dima'af ayyamul musimi, pada hari-hari yang bermusim, wa ghairuha, dan pada hari-hari lainnya, lain daripada musim haji, musim umrah, musim haji. Amma, daripada barang yushakul ihtirazu, yang susahlah oleh memelihara. Anhu, daripadanya, daripada barang. Fil matafi, pada tempat tawaf. Mataf tu pada tempat tawaf. Min, apa barang tadi tu? Bayan pada kata ma. Min najasati, daripada najih-najih. At-tuyuri, najih-najih burung. Tahi burung apa waghairiha, ada lain daripada tuyul. Tu. Kalau kita kata burung banyak duk hinggak, duk berok gapo atas latah. Biasalah tu. Nah, susah. Masyaqqah. Nah, maka ketika tu dima'ah. Tapi ma'ah tu kait. Kait pada kata yu'fa. Illam yata'ammad al-mashya 'alaiha, jika tidak sengajalah berjalan di atasnya, alaiha ala najasati. Nah, atasnya atas najasah ni. Bukan dia duduk sengaja jijak. Mana tahi, mana tahi, aku nak jijak. Okey gitu. Faham tak? Terjijak. Tu kerana masyakah ni. Jadi kalau sengaja jijak tu tak ma'ah lah. Tak ma'ah kalau sengaja jijak. Artinya kalau tak sengaja jijak. Nah, kerana payah nak memelihara ke daripada tempat tawah tu bersih daripada najis-najis seumpama najis tahi burung ada tu. Burung nak hinggap, itu duduk hello dulu ke pegawai masjid. Hello dulu eh. Nah, hello. Saya nak berok sini ni. Gitu ah. Tak ada hello, dia pakai turun, cak berok gak cing terbai pula. Cakap duk cuci ke tu. Nah. Tain boleh cuci tak dah hak. Tain nampak, tain tak nampak. Duduk otor situ kan najis. Maka yu'fa, dimaaf. Tu. Tapi dimaaf pun, illam yata'ammad al-masyia alaiha, jika tidak disengaja, ia akan berjalan di atasnya, di atas najasah. Tu syarat kait tu. Kait pada kata yu'fa, dimaaf. Dimaaf, dimaaf tadi tu, jika tidak sengaja berjalan di atas najasah. Artinya kalau sengaja pergi jijak, itu tak ma'ah lah. Dah. Kerana masyakah. Kalau orang panggil ramah, cek-cekak pula nak pergi basuh kaki berapa dah. Sama juga pada bak taharah tadi. Lembak taharah tu, kan? At-taharah tu anil hadasaini.
Jadi kalau masalah falau lamasat hul imra'atun ajnabiyatun. Nah, tulis sikit. Falau lamasathu. Maka jikalau menyentuhlah ia oleh imra'atun ajnabiyatun, oleh perempuan yang ajnabiyah. Tika duduk tawah tu bukan duduk ada bahagia laki-laki perempuan bercampur gaul kan? Tiba-tibanya tersentuh atau disentuh. Dia orang panggil aula mastumun nisa ni dua-dua dalam kita mazhab Syafi'i ni. Orang hak menyentuh, orang hak disentuh batal kedua-dua. Sengaja ke tak sengaja, syahwat ke tak syahwat batal. Falau la masathu rim falau la masathu imra'atun ajnabiyatu. Jikalau disentuhlah akan dia oleh perempuan yang ajnabiyah, batala wudu'uhu, nescaya batallah oleh wuduknya. Batala wudu'uhu, nescaya batallah oleh wuduknya, batal wuduk. Nah, mungkin tengok situ apa ke, suruh tulis nak ngek ke. Wa batala tawafuhu, dan batallah oleh tawafnya, batal juga lah, batal wuduk, batal tak tawaf, batal lah. Bila begitu, wadhalika asirun fizzihami, maka dan demikian itu, wadhalika dan demikian itu, batal wuduk dan batal tawaf disebabkan disentuh oleh perempuan ajnabiyah atau tersentuh, kau tak kira lah, asirun, susah fizzihami, fil waqti zihami, pada waktu zahmah, pada waktu bersesak-sesak penuh, nak musy haji, buya haji ya. Ramak sangat seluruh dunia lagi kan, bersumbat ramak. Maka ketika tu fala baksa, maka tidak mengapa ditaklidil imami malikin, dengan taklid pada Imam Malik mazhab Maliki, fi zalika, pada demikian itu, demikian bak wudu. Mana mazhab Maliki? Mazhab Maliki annal lamsalil lim lil mar'atil ajnabiyyati la yang tidak batal wudu illa idza kana bi syahwatin lah. La yang kidul wudu. Tidak membatalkan wudu, la yang kidul wudu illa idza kana bi syahwatin, melainkan dengan syahwat. Itu mazhab Malik. Jadi mazhab Malik tak batal wudu setuh kulit perempuan ajnabiyah. Perempuan sah nikah lah, maknanya perempuan ajnabiyah tu termasuk isteri ni. Karena sah nikah kita dengan dia tu. Maka mazhab Maliknya tak batal wudu, melainkan illa iza kana bi syahwati, melainkan apabila setuh tu serta dengan syahwat baru batal. Itu mazhab Malik. Cumanya oleh kerana kita nak taklid mazhab Malik lah. Maka ketika mana kita berwuduk tu, hendaklah kita meraihkan sekalian hak sunat-sunat dalam mazhab Syafi'i. Karena hak sunat-sunat dalam mazhab Syafi'i itu rukun wuduk pada mazhab lain daripada mazhab Syafi'i. Seumpama mazhab Malik. Mana seumpama mazhab Malik sapu sekalian kepala. Tu jami' ar-ra'sih. Sapu sekalian kepala. Kita ba'diyah. Sebahagian kita ambil wuduk kan. Sebahagian kepala atau rambut yang di dalam hak kepala kita ceh. Tak sah dah. Tapi kalau mazhab Malik mesti kena sebut kepala. Maka ketika mana kita belum nak pergi tawaf tu, wuduk kita meraihkan semua hak sunat-sunat dalam mazhab Syafi'i. Artinya mazhab Malik tak ada khilaf sah ke tak sah wuduk dia. Sah belaka. Faham tak? Barulah kita boleh taklid mazhab Malik. Kalau kita wuduk hak wajib pada mazhab Syafi'i saja, hak sunat pada mazhab Syafi'i kita tak buat. Maka di sisi mazhab Malik wuduk kita tak sah. Kenapa? Kita sapu sebahagian saja. Faham tak? Mazhab Syafi'i sah tak? Sah lah. Tapi mazhab Malik tak sah tak? Tak sah. Tiba-tiba nanti bila zahmah,
Bila orang panggil bersesok-sesok, tersetuh kulit perempuan ajnabiyah, pak kita nak taklid mazhab Malik. Mazhab Malik kata mana? Ha, kok mana nak taklid mazhab aku? Sah, wudukmu tak sah di sisi mazhab aku. Ha, itu. Ha, maka sebab tu sayugianya, sebelum kita nak tawah, kita berwuduk tu, kita meraihkan semua hak sunat-sunat dalam mazhab Syafi'i kita. Faham tak? Karena hak sunat-sunat dalam mazhab Syafi'i kita tu, sebagai meraihkan hak wajib-wajib pada mazhab lain. Ha, seumpama mazhab Maliki. Ha, tu. Setiap daripada hak sunat-sunat mazhab Syafi'i, kalau kita ngaji bab wuduk, ke? Khuruju 'anil khilafi mustahabbun. Keluar daripada khilaf ulama' tu sunat suku pula. Maka sebab tu sunat. Nah. Ada yang kata tak sunat, ada yang kata tak wajib, ada yang kata wajib. Maka mazhab Syafi'i ambil jalan tengah. Sunat. Bapa tu? Khuruju 'anil khilafi mustahab. Mustahab tu jenis lagu tu kita kena buat lagu tu. Meraih lagu. Masuk oleh hidung, masuk air oleh hidung, khomor apa semua sekali dah. Ada. Supaya supaya mazhab lain tak ada khilaf. Sahihnya orang panggil wuduk kita. Maka saat orang panggil masyakah, nanti zahmah, tersetuh kulit ajnabiyah ke apa, boleh kita taklid mazhab Malik. Karena wuduk kita sah di sisi mazhab Maliki. Nah, itu. Itu. Walam takun rutubatun fihah. Dah syarat lagi. Kata di ma'ah yu'fa tadi itu. Dan padahal tidak ada rutubatun, tidak ada basah lah. Fiha padanya pada najasah. Maksudnya najih yang ada pada matof tadi. Najih yang ada pada tepat tawah tadi itu ke kering. Syarat lagi kena kering. Au mamasiha ataupun kering. Ataupun rutbah tu tidak ada pada yang menyentuh. Kadang-kadangnya najih itu kering. Tapi kaki orang yang setuh tu basah. Tak boleh tak? Kena luar-luar kering. Nah. Salah satu basah, tak leh, tak maaf. Itu maksud situ. Tu tak leh ada basah pada dua-dua lah. Senang begitulah. Kena kering dua-dua. Mana kaki orang yang tawah pun kena kering. Najih ada pada tempat matah, tempat tawah tu pun kena ke? Kena kering. Dan tidak sengaja. Barulah yukpa, dimaafkan. Gitu. Kama seperti mana barang, yakni hukum, sarraha mensoreh. Soreh ni mana menyata dengan terang-terangan lah. Bidzalika dengan demikian itu ma barang ini hukum, Ibnu Hajarin oleh Ibnu Hajar Al-Haytami. Habis. Wa ayyakuna dan bahawa adalah ay at-tawafu. Itu kita bersirah. Wa ayyakuna ayat tawafu dan bahawa adalah tawaf tu sab'at tawaf sab'at tawaf macam mana tu sab'at tawaf sab'at tawafatin nah, gitu. Tujuh kali tawaf jangan sekali sini kena tujuh keliling ah kena tujuh keliling yakinan hal kada yakin. Tu kena yakin kata dia tawaf tu tujuh keliling. Kalau syak lagu mana nanti lagi akan. Okay. Walau raqiban bi ghairi udrin. Dan jikalau sekalipun ya ghayah. Walau raqiban walau sekalipun kata walau hal keadaan menunggang di atas kenderaan dengan ketiadaan uzur sekalipun. Itu. Kena tujuh kali tawaf. Itu sebab kadang-kadang ada juga tawahnya kenderaan atau tidak kenderaan pun dengan sekeduk tu. Nah, dia duduk ada tu orang hak tu tolong tawah. Dia duduk atas sekeduk. Nah, sekeduk ke apa? Apa orang panggil? Nah, tempat duduklah. Uzur-uzur tu. Tu. Pahlawan ni ganas lagi. Ada hak style tok macam tu. Tengok ala YouTube tu kan. Hak yang naik atas halak tu. So, alat tu bawa muta alat tu. Biasa tengok tak? Dah lagi tiup. Mungkin cek tiup. Kita tengok mengaguk itu. Tu. Tak silap alat kita apa saya jumpa ulama bahas. Sama dulu tu. Sama, bahas sama dulu. Yawak masalah tu. Satu masalah. Apa kosoh? Seorang itu pawah di atas burung yang besar. Burung yang besar. Tak gede. Fardu tak gede lah kata.
Tiba-tiba ada busang air duduk. Nah, mari mari mendarat, dia pun naik atas burung tu putawah 7 kali. Ulama dulu buat masalah lagu tulah ni ada ke? Walau bukan burung tapi sumpah burung. Alat macam ada roda tu kan. Dia becek dekat cu, dia duduk atas tu, dia letak apa kaki atas tu kan. Tu alat temu tayar relax. Ha, tu tu dia hebat juga ulama dulu. Ha, tu dia boleh terfikir buat masalah. Seekor burung besar turun. Nah, seorang hak Taif tadi tu nak tawaf, dia naik atas burung tu, tu hak bawa tawaf. Sah ke tak sah? Ha, ya kan. Rupa-rupanya masalah lagu tu pun sibih masalah tu wujud sampai kita lah ni. Mana kenderaan tu super burung kan? Duduk atas tu pak cung dia putar atas. Dia sebab kalau putar bawah dekat tak letih mana tu putar tu atas tu. Masjid Haram tu kan? Ili atas tika atas. Tu jauh tu. Oh, putar tu lah lembek mu. Nah, wajib pakai alat tu. Nah, pakai alat tu lagu mana? Ha tu. Ha tu. Bawa adalah bawah tu 7 keliling. 7 kali keliling, 7 kali bawah. Hal keadaan yakin, walau hal keadaan menunggang dengan ketiadaan uzur sekalipun. Autafa fil waqti allazi nuhiya 'anis salati fihi fil waqti. Ha, bertawahlah pada waktu yang ditegahkan daripada sembahyang padanya pada waktu. Tak kira sekalipun begitu. Nah, mesti orang panggil kena 7 kali tawah. Lama dia kata ah, sudahlah masuk waktu hak ah ditegah sembahyang ni. Takut ia duk kiah. Moga orang panggil Nabi sebut kata ah tawah ni seumpama sembahyang, at-tawafu ah kasalati, bermula tawah tu seperti sembahyang. Mana dia pun ha, tak boleh lah nak tawah pada waktu ditegah dah. Sekalipun lagu tu tetap kena terus ke tawah tu 7 keliling. Falau taraka, maka jikalau meninggallah oleh Taifu. Falau taraka, maka jikalau meninggallah oleh Taif, khutwatan, akan satu jangkah, satu langkah. Ah, tu selakah ya tinggal. Lam ya juzhu, nescaya tidak memadalah ia tawaf, hatta ya'tiya biha, sehingga mendatangilah dengan dia biha bil khutwati, dengan satu langkah tadi. Selakah lagi. Nah, tiba-tibanya dia tinggal. Maka tak sah. Tak sah tawaf tu. Melainkan dia kena langkah, kena mendatangi satu langkah. Nak jadi cukup 7 tawaf tadi. Dia tawah dah tu, naik keliling. Pak kali ketujuh tu, mak tak sapa lagi orang panggil di tempat dia tu. Nak ngesuk tu. Nah. Dia tinggal. Sah tak 7 tawah? Tak sah. Sehingga mana? Hatta ya'tiya biha. Sehingga dia datang pula, lakah. Sehingga sapa di tempat suk dia tu. Barulah. Ha? Sah tawah tersebut. Au syakkah atau syak ya ta'if. Fi adadihi, pada bilangannya, bilangan tawah. Ya syak. Syak-syak tu bila? Qablal faradi minhu. Sebelum daripada selesai daripadanya, daripada tawah. Kita kata hidup tawah kali pertama. Cukup 1. Mak 2. Ha? Cukup 2. Mak 3. Ah, mari syak. Ay. 3 ke 4. 3 ke 4. Aduk main lagi tu. Mari syak. Lagi ke? Eh, dia ni. Aduk main zuk hangat ni. Labbaik Allah ya Allah. Ah, apa keliling lah ni. Dekat sini. Syak. Syak tu tak selesai lagi 7 kali tawah tu. Syak bilangnya tawah. Kita kata 4 ke 3. 4 ke 3. Itu syak. 5 ke 4. 5 ke 4. Itu orang panggil syak. Syak tu bila? Syak pada bilangnya tawah tu. Qablal faragi minhu. Sebelum selesai tu. Daripada tawah. Sebelum selesai 7 keliling. Hah, jawab. Jawab dua-dua masalah ni. Eh. Dah. Jawab pada syakka ya. Au tu atah pada kata taraka ai falau syakka. Jikalau syaklah oleh ta'if fi adarihi, pada bilangannya, bilangan tawaf. Bila syak tu? Syak-syak qablal faraghi minhu, sebelum selesai daripadanya, daripada tawaf 7 keliling. Tak siapa 7 lagi. Ya syak berapa keliling ya duk tawaf. Ha, jawab bagi lau takdir atah. Apa? Tu akhaza tu jawab pada kata lau i'tibatah. Ha gitu. Akhadha nescaya mengambillah oleh Taif bil yakini bi adadil yakini, dengan bilangan hak yakin. Ah, tu mana bilangan yakin?
wahwa al-yakinu ay adadul yakin, bilangan hak yakin al-aqallu yang sedikit. Musyak 5 ke 4? 5 ke 4? Hak yakin berapa? 4. Berapa? Berapa? Eh? Ya 5 ayat, mazhab ya 5. Kalau 5 pun tak ada syak lah, 5. Ya syak ni 5 ke 4? 5 ke 4? Maka hak yakin berapa? 4. 4 ke 3? 4 ke 3? Hak yakin berapa? 3. Ha itu, ingat baik-baik. Sama lah dalam semayat gitu tak? Raka'at semayat, musyak. Ay. Insya'at berapa raka'at lah ni aku semayat ni? 3 ke 4? 3 ke 4? Ambil berapa? 3. Tambah sekaat lagi. Nah. Ha, 3 ke? Ha? 3 ke 2? 3 ke 2? Berapa? 2. Itu apa panggil? Adadul yakin. Mana adadul yakin? Wahua dan ia al-yakinu tu. Al-aqallu yang sedikit. Yang sedikit. Maka, Allah tahu tadi, dia duduk syak kata, eh, 3 ke 2? 3 ke 2? Maka kena ambil 2. Ha, 2 baru ni. Orang kembali pada yakin. 2 tu yakin. Maka, ha, siapa tepat dia tu, ha, ni yang ketiga. Ha, 4. 4. 4. 5. Ha, tu. Aneh. Ha, gitu lah. Ha, nanti dia ayak lah. Nak start mana nanti dia sebut nanti. Ha, tu. Mana eh? Start mana dia? Ibtidak. Bada'ah. Wa'an ya bada'ah. Eh, bukan waktu sa'i. Ayakuna sa'iyu. Mana tawah? Tak apa, kalau mugi kat, mu tengok ada traffic light warna hijau tu je lah tu. Start situ, tapi bahu kiri mu kena membetuli kat Kaabah. Jangan lari lah. Jangan lari. Ya, bak Haji Umrah ni, kukuk mana pun mu kena pergi sendiri Mekah. Barulah tahu. Ngajilah kitab ni, duduk pening gitu. Kukuk mana? Aku nak kata ni. Mana Hijri Ismail, mana Rukun Yamani, ni dia ni. Duk main pening situ, negi sendiri tengok mana tepat ke apa, semua baru nampak. Ah, habis itu. Amma adapun syakuhu bermula syaknya nya ta'if. Aifi ada di tawaf. Nah, itu. Amma adapun syakuhu syaklah ia, ia ta'if tadi tu, aifi ada di tawaf. Pada bilangnya tawaf. Syak-syak tu bila? Ba'dal faraghi minhu. Kemudian daripada selesai daripadanya, daripada tawaf. Oh, tak apa, tak takdir pun. Yang mari dah, fi'a dah dihilangkan. Itu deh. Amma syakuhu adapun syaklah ia, ia ta'if. Ha, orang yang tawaf tu syak. Syak tu bila? Ba'dal faraghi. Kemudian selesai minhu daripadanya tawaf. Minhu ay minat tawafi. Syak-syak fi adadihi pada bilangannya nyatawaf. Sudah tujuh keliling dah. Nah, nak pergi bersa'i dah. Eh, tujuh ke ne, tujuh ke ne. Ha, tiba-tiba yang mari syak. Selepas buat dah tak ada. Ya tak? Ah, itu. Au. Au ni atah pada kata. Syai'in. Atah pada kata. Adadih. Adadih. Atau pada kata adadihi. Pasal sepepak baru. Amma syakuhu. Adapun bermula syaknya ta'if. Ba'dal faraghi minhu. Kemudian selesai daripadanya tawaf. Syak-syak tu fi syai'in. Pada sesuatu. Min syurutihi. Daripada syarat-syaratnya tawaf. Tu ya syak lepas daripada tawaf dah tujuh keliling. Syak kata kan, ay, jijok najis ke tak, contoh. Ay, ambil uduk ke tak, haa tu. Nah. Haa, ya syak kemudian dah selesai dah buat. Lam tu jawab dua-dua masalah. Lam ya'sir, nescaya tidak memberi kesan. Ah, tu, tak memberi kesan, artinya apa? Yang ni soh lawah ya tu. Anak yang kata macam semaya lah. Nah, lepas musmayad dah 4 rakaat. Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astagfirullah. 4 mari syok. Eh, syok 4 rakaat. Kau 3 tadi. 4 kau 3. Ada masalah. Ah, ada sini. Tak ada kena wak semayad balik. Ataupun sudah semayad dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eh, ketuk gedak. Ambil wuduk gedak. Ha, tu.
Lepas mayat dah baru syak. Al-yakinu la yuzalu bisyaki. Itu kaedah habis situ. Tak situ kaedah tu. Kenapa tidak memberi kesan? Al-yakinu bermula yakin itu. Mana? Yakin dah selesai tujuh. Nah, yakin dah semaya 4 rakaat tadi. Yakin dah kita semaya itu selesai. Nah, la yuzalu bisyaki tidak dapat dihilangkan dengan syak. Nah, nah. Kalau duduk tengah semaya itu lain. Kalau duduk tengah bawah itu lain. Kalau selesai dah itulah yakin. Merah. Maka al-yakinu la yuzalu bisyak, bisyaki. Yakin tu tidak dapat dihilangkan dengan syak. Harap. Yakin dah selesai. Maka syak mari ke dia daripada yakin tu tak dapat memberi kesan. Artinya semaya orang itu sah. Tawah orang itu sah. Tak payah dia ambil semaya balik. Tawah pula. Tidak tahu ada dia mahu tadi. Kawan mari syok lah ya. Ketuk kedok tadi. Nak sini. Ataupun syok kata ambil udu kedok. Syok kata cukup kedok tujuh. Tak. Selesai dah. Nah. Maka al-yakinu la yuzalu bisyak bisyaki. Habis. Wala yukrohu dan tidak makruh tawaf. Fil waqti pada waktu al-manhi, waktu mana? Waktu yang ditegahkan anis salati daripada sembahyang fihi padanya ai fil waqti. Tidak makruh. Tuh. Sah bahkan tak makruh. Ni dia jaga ni takut kita duk kiyah dengan semaya semata lah. Memanglah as-salat at-tawafu kas-salati. Tawaf tu seperti semaya. Ya ni fi sabilil ala sabi ghalabatil hukmi ala sabili aghlabil ahkam atau ikutlah bolehlah atas kebanyakan hukum-hukum itu tawaf seumpama sembahyang pada kebanyakan hukum tapi tidak semua hukum mana contoh ini seperti tawaf pada waktu yang ditegahkan semaya. Semaya boleh tak? Nak semaya lepas asar? Boleh? Tak boleh. Nak semaya lepas subuh boleh? Lepas mai subuh pun semaya boleh? Tak boleh. Melainkan semaya qada tu lain. Nak semaya sunat boleh? Tak boleh. Ada pun tawaf? Tawaf tak apa. Makruh tak? Tak. Tu nak cerita tu ya. Tak makruh bahkan. Wala yukrahu dan tidak makruh fil tawaf. Tidak makruh apa? Tidak makruh tawaf lah. Wala yukrahu dan tidak makruh tawaf fil waqtil manhiyi pada waktu yang ditegahkan anis salati daripada sembahyang fihi padanya pada waktu. Habis itu. Kalau gitu tawaf tujuh keliling tadi tu. Wa ayyakuna tawafu sab'a tawafatin tawaf tawafatin dan bahawa adalah tawaf tadi tu tujuh keliling. Tujuh keliling tu mana? Jangan duduk keliling Tesco pula jangan. Fil masjidi dalam masjid. Masjid mana? Ai wa fil harami dan pada tanah haram aidan juga. Tak semestinya depan Kaabah betul-betul. Asal kata tanah haram. Gitu. Luahlah mana kalau begitu kan? Nah, luahlah. Ai walau ala sutahihi. Dan jikalau di atak-ataknya, sutuh ni atak. Atak bumbungnya, bumbung masjid. Sutahihi, sutahil masjid. Masjidil haram tu lah. Bukan masjid, bandar baru sungai buluh yang eh. Ini, atak sutuh masjid ha? Masjid haram. Walau, dan jikalau adalah tawaf tu ala sutahihi, di atas sutuh. Sutuh ni mana ataknya, atak masjid haram. Wa ingkana dan jika adalah ia sutuh tadi tu. Wa ingkana dan jika adalah ia sutuh masjid haram tu a'la terlebih tinggi minal ka'bati daripada Kaabah sekalipun sah. Mu tengok sutuh masjid haram. Nah, rendah pada Kaabah tak? Tinggi, tinggi. Mana kalau orang duduk atas sutuh tu Kaabah nampak. Oh, tu kat atas Kaabah lagu ni nampak. Tinggi tak daripada Kaabah? Tinggi sekalipun sah kita tawaf atas sutuh tu boleh. Kenapa sah li'annahu kerana bahawasanya yasduku dibenar annahu bahawasanya ta'ifun biha
tawaf dengan dia dengan Kaabah. Mana terbenar orang panggil duduk duduk keliling atas sutuh masjid, walaupun sutuh tu tinggi daripada Kaabah pun terbenar dikatakan keliling pada Kaabah tadi. Mengelilingi Kaabah. Kenapa? Ilak pada kata yasduku. Iz lihawa iha hukmuha. Kerana sabik bagi udaranya, udara Kaabah. Hukmuha ialah hukumnya, hukum Kaabah. Kalau kita kira kat di atas tu, mana Kaabah? Nah, kalau muda atas sutuh Masjid Haram, derek tu ada nampak tak Kaabah? Kena tunduk bawah ada sini. Ada. Ya kira udara Kaabah tu hukumnya Kaabah. Mana daripada atas bubuh Kaabah sampai ke langit tu hukum Kaabah. Maknanya kalau buat Masjid Haram sampai ke langit ketujuh sekalipun dekat sini. Ha, sah dia duduk bawah atas tu. Walau tak nampak Kaabah, tak nampak Kaabah. Kaabah duduk bawah kena hitam. Jauhnya Kaabah. Tapi hukum udara Kaabah ialah hukum Kaabah. Itu. Sampai ke langit sampai ke langit. Ayah, tu maksud dia. Izli hawaiha kerana sabiklah bagi udaranya nya Kaabah, sapak langit itu mana ya? Udara Kaabah ni sapak langit. Nah, hukmuha ialah hukum Kaabah. Macam masjid lah. Nah, sebab tu dalam mazhab kita Syafi'i ni tak leh lah masjid tu bawah tu tempat tengok pawagam, tempat jual beli dia tu ni. Atas masjid. Payah sikitlah mazhab kita Syafi'i. Kenapa? Karena bila kata wakaf ni tanah masjid, maka daripada bumi atas darat sapa ke langit ketujuh tu hukum masjid, sapa tujuh petala bumi pun hukum masjid. Ah, boleh nak buat masjid korek pas ke langit pas ke bumi ketujuh ataupun tingkat tinggi masjid tu sapa ke langit dunia tu, sapa ke langit tamu tu dah ni boleh. Tapi masjid semua masjid eh? Ah, sini. Tak boleh buat shopping komplek, gapo shopping kau, shopping kau komplek tak boleh. Nah, itu mazhab kita lah, mazhab lain tak sekiralah. Sebab hotline ni tu ada duduk ambil kau-kau mazhab lain. Nah, dia buat wakaf masjid, atas masjid, bawah tu shopping komplek, tengok pawagam ada lagu bawah-bawah. Dewe tu dewe ni nah. Nah. Macam-macam lah. Jadi dak, kitanya hukum Kaabah daripada bawah bumi Kaabah, daripada bawah bawah bumi Kaabah siapa tujuh petala bumi Kaabah, hukum Kaabah. Atas Kaabah, udara Kaabah siapa ke langit tu, hukum Kaabah. Maka sebab tu kita duduk tawah atas sutuh Masjid Haram tu, walau tak apa Kaabah, derek gini tak apa Kaabah lah. Kenapa? Kaabah duduk bawah, kita duduk atas tu, sutuh dia lebih tinggi daripada Kaabah. Maka sah dak tawah ada tu? Sah. Sah. Kenapa? Izli hawa iha hukmuha, karena sabiklah bagi udaranya nya Kaabah sampai ke langit ketujuh mana tu, hukmuha ialah hukumnya hukum Kaabah. Wa in hala baina ta'ifi wal baiti hailun. Ni gayah lagi. Dan jika sekalipun keadaan di antara seorang yang bertawaf dan baitillah Kaabah itu hail, ada penghalang sekalipun. Ada ha? Soh. Mana misal lagi ha'il? Kasawari. Seperti dinding, tembok. Dinding-dinding, tembok-tembok. Tu. Na'am. Ya. Na'am ni istidrak lagi. Lakin. Na'am dengan lakin. Sungguh pun kata soh. Tawah. Di antara seorang ta'if tadi dengan Kaabah tu ada ha'il, ada dinding, ada tembok, ada sakatan. Tapi yang bagi sayugionya al-karahatu hukumnya hukum makruh. Huna di sini, di sana, mana? Pada tempat masalah tawah tu ada ha'il, ada dinding. Tu. Makruh. Sah tu sah, tapi makruh. Mana ada dinding? Kita duduk tawah, tak nampak Kaabah. Kenapa ada dinding? Dia mau duduk tutup, nak buat projek ke mana, tak kira lah. Tak ada kira, dia mau nak renovate. Masjid Haram tu dia mau nak renovate, dia mau tutup. Kita duduk kat bawah, kat sebelah tutup tu. Sah, tapi hukumnya makruh. Bal yukrahu kharijal matafi, bahkan makruh. Keluar tawah tu daripada tempat tawah. Tu mana seumpama keluar daripada Masjid Haram dah. Duduk tawah keluar masjid. Tempat tawah tu dalam atau sutuh tu. Ni dak, duduk tawah luar. Ya, ni Kaabah, ni tempat tawah.
Lepas tu ni masjid haram. Atas tu tempat apa lah, tempat tawaf lagi. Ni luar daripada masjid ni, tempat masjid lagi, tempat apa panggil tempat semaya lagi. Tapi luar daripada binaan masjid. Nah, hidup tawaf ke luar ni. Makruh juga. Kama seperti mana barang ini hukum? Afadahu muri faedah lah akan dia ma barang ini hukum. Ibnu Hajarin oleh Ibnu Hajar. Ah, kemudiannya falau tawfa kharijal masjidah. Maka jikalau tawaflah oleh Taif akan Ka'bah tu kharijal masjidah, di luar masjid. Tawaf luar masjid. Ataupun wusi'al masjid, diperluaskan oleh seorang lah akan masjid tadi. Wusi'al masjid, diperluaskan masjid. Masjid tu diperluah. Masjid Arab tu jadi besar. Habis menara-menara je rutuh-rutuh belakang. Nak masjid besar lagi. Peluah-peluah hatan tahiyah. Sehingga su terhentilah ilal hilli kepada tanah halal. Ha. Ah, tu. Watafa padahal tawaflah oleh Taif fi ardil hilli pada bumi halal. Lam yasihah, nescaya tidak sah. Ah, tu kita kata tadi masalah dia tawaf di luar masjid, tapi luar masjid itu di tanah halal. Dia tawaf di tanah halal. Ini yang ambil ukur keliling Kaabah kok mana jalan dia. Aku tawaf dia di luar masjid, tapi luar masjid pun tanah halal. Lam yasihah, tak sah. Ataupun bukan dia tawaf tu nak di luar masjid dengan mana di tanah halal tu. Masjid itu diperluas. Diperluas siapa ke tanah halal. Lalu dia tawaf di tanah halal tadi tu. Nah. Maka sah tak tawaf dia? Tak sah. Mesti tawaf tu di tanah haram. Di tanah haram. Habis itu. Wa ayyakuna ay at-tawafulah, dan bahawa adalah tawaf. Tu. Wa ayyakunal baitu, dan bahawa adalah tawaf tu pada Kaabah. Baitu mana Kaabah lah, Baitillahil Haram. Kaabah tu an yasarihi, daripada kirinya, kiri Taif. Yas an yasarihi ay at-Taifi, di kiri seorang yang bertawaf. Mana Kaabah tu mesti duduk di kiri. Jangan orang panggil Kaabah duduk di kanan. Tu terbalik jadi. Ni Kaabah, ni bahu kanan dia apa berbetulan dengan Kaabah. Jadi duk tembok dengan orang sama. Orang tawaf kat ni, dia tawaf kat ni. Ha, jangan. Hendaklah ada orang tawaf tu, hendaklah ada tawaf tu Kaabah di kirinya, an yasarihi an yasari Taifi. Maran hal keadaan lalu. Tu. Tilqa'a wajhihi ila jihati hijri Ismailah. Tu. Bertemu wajahnya kepada jihah pihak hijir Ismail. Gitu. Bahu dia kiri itu mesti membetuli Kaabah. Kemudian menghadap wajahnya kepada jihad Hijri Ismail. Ha, gitu. Falawistaqbalal baita. Maka jikalau menghadap akan Kaabah. Tubuh dia dihadap ke Kaabah. Awistadbarahu. Atau membelakangi badan dia tu akan dia akan baik. Awistadbarahu al baik. Atau jikalau membelakangi akan baik. Nah, kita kata yang menghadap ke Kaabah. Mana Kaabah duduk sini, yang menghadap betul-betul. Yang tawaf menghadap Kaabah. Ataupun membelakangi Kaabah. Nah, ini, gitu. Walau fi khutwatin. Dan jikalau pada satu langkah sekalipun. Tak jawab lagi ni. Nak kupu dulu masalah. Au ja'alahu. Atau menjadi akan dia. Aiman Jawa tak ada ni. Mana Aiman Jawa? Au ja'alahu, atau menjadi akan dia akan Kaabah tu. An yaminihi, di kanannya. Oh ni lawak aguh tu. Orang tawah kau ni, dia tawah kau ni. Jadi Kaabah duduk di kanan dia. Nah, orang tawah kau ni.
dia tawaf kat ni. Nah, dia dia menjadikan Kaabah tu di sebelah kanan dia, sebelah bahu kanan dia. Au yasarihi, ataupun dia tawaf sama juga. Nah, tidak melawan arus. Betul-betul orang panggil Kaabah di kiri dia. Walakinnahu, akan tetapinya, apa tu? Apa tu? Walakinnahu, akan tetapi, akan tetapinya, walaupun dia dia tawaf tu memang Kaabah duduk sebelah kiri, bahu kiri dia. Walakinnahu masya bi zahrihi ila jihatir ruknil yamani, tetapi berjalan dengan belakangnya kepada jihad rukun yamani. Aduh. Nah, rukun yamani duduk takir dia. Nah. Dia tak mula di rukun yamani. Lam yasiha, nescaya tidak sah. Itu semua masalah tadi. Jawab belakang. Jawab habis. Mengadak tubuh ke Baitillahil Haram pun tak sah. Membelakangi pun tak sah. Walau satu lakah. Walau satu. Sebab tu bahu kiri tu memang kena jaga betul lah. Jangan siapa mak, dada kita tu mengadak ke Kaabah. Jangan. Sebab tak boleh kira ke negeru-negeru. Mari duduk rasak-rasak lah tu ni. Biar betul-betul dah bahu kiri tu tak terlepas daripada Kaabah. Nah. Tu. Jangan terbalik. Tu. Habis masalah tadi. Mana mengadak tubuh ke Kaabah atau membelakangi Kaabah atau menjadikan Kaabah sebelah kanan mana lawan arus ataupun Kaabah duduk sebelah kiri juga tapi berjalan membelakangi, tidak mengadak pada jihad rukun yamani. Lam yasiha, nescaya tidak sah. Nah, tak sah, tak sah lawan tu. Tu. Habis itu. Wahuwa, dan ia at-ta'ifu, padahal ia seorang yang bertawah itu kharijun, keluar anhu daripadanya, anil baiti, daripada Kaabah, jami'ihi, sekalian daripada baik, jami'ihi, jami'il baik. Itu hatta, sehinggalah hijrah, sehingga hijri Ismail. Hijrah itu makruh, akan dibacakan hijri itu bikasril ha'i, dengan baca kasrahkan ha'. Wasyaziru, wasyazarwani atau wasyazirwani, dan batasan dinding bawah Kaabah di jami'i badanihi, dengan sekalian badannya, hatta biadihi, sehingga tangannya, wasaubihi, dan pakaiannya, almutaharriki, yang bergeraklah pakaian tersebut, biharakatihi, dengan geraknya Taif. Itu mesti terkeluarlah kau lah. Nah, duna'audin, tidaklah tongkat atau kayu biadihi di tangannya, itu tak apa. Waduna dabbatihi, dan tidaklah orang panggil kenderaan dabbah, binatang tunggangannya. Wahamilihi, dan orang yang menanggung akan dia, Taif. Aduh. Falau masya, maka jikalau berjalan seorang Taif tadi, seorang yang bertawah, ala syazarwan, di atas batas dinding di bawah Kaabah, au masa jidar, atau menyentuh akan jidar di dia Kaabah, ya tawah ya setuh jidar, maknanya mengada tak? Tu. Au masal jidar, atau menyentuh akan jidar dinding Kaabah, fi muwazatin, pada saling membetuli, berhadapan, itu muwazah. Au dakhala, atau masuk, min ihdai, masuk daripada salah satu fathatail hijri, dua celah hijri Ismail. Wa kharaja, dan keluar, minal ukhra, daripada salah satu daripada dua celah hijri Ismail. Au wada'a, atau meletak, baca mana tu? Au wada'a, atau meletak, apa tu? Un, apa baca mana ya? Ide. Wada'a, awada'a, atau melentak, menghantar, un malatahu, gitu. Un mulatahu, hujung-hujung jarinya. Hujung-hujung jarinya, Taif.
ya hatta ya letak hujung-hujung jari tu ala tarafil jidaril hijri, di atas hujung-hujung dinding hijri Ismail al-qasiri ya pendek. Kama yaf'aluhu, seperti mana barang yang mengerjalah akan dia, ma kathirun, oleh kebanyakan, minal amati, daripada orang awam. Jawab semua masalah tadi, lam tasihha tawfatuhu, nescaya tidak sahlah oleh tawafnya. Tak sah tu. Tu ramai orang awal tu. Duk tawaf tu, pak. Diletak. Diletak. Hujur-hujur jari di hijri Ismail ke ataupun apa. Di tu batas dinding bawah Kaabah ke, tak sah. Kerana orang pakai, kerana bahu dia tu lari dah. Nah, bahu dia tu lari dah daripada mengiri pada Kaabah. Itu banyak orang awal tu tak faham. Orang duduk kat dinding Kaabah ke apa, tu orang selesai dah tawaf. Dia baru nak tawaf. Orang buat gitu juga. Habis kira-kira. Tak sah tawaf dia. Habis itu. Habislah tawafnya. Habis. Artinya salah satu daripada syarat, syarat tawafnya mestilah kaunuhu keadaan taif tu kharijal baiti, keluar daripada Kaabah, tak sah dia nak tawaf dalam Kaabah. Wasyazarawani, dan batas tembok bawah Kaabah. Wahijri Ismailah, dan keluar daripada hijri Ismail. Itu. Baca warna tadi. Asyazirwani atau Asyazarwani itu dobi jidaru qasir, dinding yang pendek, asfalal ka'bati, yang rendah di bawah Kaabah, dinding yang pendek di bawah Kaabah, begitu. Jidaru qasir, dinding yang pendek, asfalal ka'bati, di bawah Kaabah, begitu. Syazirwani atau Syazarwani. Habib. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala, wa yajibu lis-sa'yi liyaqa'a 'anil rukni an yakuna sa'yu sab'an yakinan walau kanat mutafarriqatan khilafan lil malikiyyati. Habislah tawaf. Nak masuk menyatakan wajib, syarat-syarat wajib bagi sa'i pula. Lalu kata syarah, wa yajibu da wajib li sa'i, bagi sa'i. Wajib apa? Liyaqa'a, supaya benar-benar berlakulah sa'i tadi itu anir rukni. Sa'i yang terbilang sebagai rukun bagi haji dan umrah. Ayyakuna, bahawa adalah as-sa'yu, bersa'i sab'an. 7 kali yakinan, hal kada yakin. Wallahu a'lam. Berhenti situ dulu. Sa'i pun kena 7 kali. Mudah je sa'i ni. Kena ingatlah. Hak ganjil mesti sebelah Safa. Hak genap mesti sebelah Marwah. Wallahu a'lam. Mana ni? Wal maqalatu saniyatu wal 20. Situ. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala, wa nafa'ana Allahu bihi wa bi'ulumihi fid daraini, amin ya rabbal alamin. Wal maqalatu saniyatu wal 20, dan bermula maqalah yang ke-22. Ai min babis sulasiyyi, daripada bab 33. Qila, dikatakan. Auhallah, mewahyulah oleh Allahu. Auhallahu ta'ala ila Uzairin nabiyyi. Telah mewahyulah oleh Allah ta'ala kepada Uzair. Siapa Uzair ni? An-Nabi. Uzair, yang menjadi Nabi alaihi salam. Atasnya Uzair ni didoakan sejahtera daripada Allah ta'ala lah. Jadi Uzair ni daripada Nabi-Nabi Bani Israel.
yang ada satu kelompok daripada Yahudinya menganggap atau mengiktikadkan Uzair ni ialah anak Allah. Nah, dalam Quran Allah Taala sorah dalam Quran qalatil yahudu Uzairun ibnullah, berkata setengah daripada orang Yahudi Uzair tu ialah anak Allah. Nah. Pokok Yahudi hak meleweng tu. Faqala, maka berfirmanlah ai Allah Azza wa Jalla. Allah Taala firman kepada Nabi Uzair. Ya Uzairu, he Uzair. Iza aznabta zamban, apabila berdosalah oleh engkau akan satu dosa sagiran, dosa yang kecil. Fala tanzur, maka jangan tilik engkau ila sigharihi, kepada kecilnya aizalika zambi, kecilnya dosa. Kalau memberdosa dengan dosa kecil, jangan tilik pada kecilnya bagi dosa tu yang kecil je ni. Nah. Jangan tilik kepada kecilnya dosa. Artinya tilik pada dosa tu. Dosa tetap dosa, jangan tilik pada kecil. Kalau tilik pada kecil, rasa tak tobatlah. Ha itu. Ah, patu nak tilik ke apa? Wanzur, dan tiliklah olehmu, he Nabi Uzair, ilaman, kepada siapa aznab aznab talahu, begitu. Man tu Allah lah. Wanzur, dan tiliklah olehmu, he Uzair, ilaman, kepada siapa aznab talahu, yang berdosa engkau lahu baginya bagi man. Nah, jangan mu tilik dosa tu kecil, tapi tilik kepada siapa yang buat dosa tu. Ha gitu. Ha gitu nak nyanyi situ. Tu. Buat dosa tu siapa? Siapa? Kepada Allah. Jangan tilik dosa kecil. Dosa kecil ni relax, ha. Allah Ghafur Rahim, ya. Ni. Jangan tilik kepada siapa buat dosa tu, yakni Allah. Ha itu. Wa iza, dan apabila asabaka mengena akan dikau khairun oleh kebaikan yasirun yang sedikit. Fala tanzur, maka jangan menilik engkau ila sigharihi, kepada kecilnya aizalikal khair. Jangan tilik kepada kecilnya kebaikan tu, jangan. Ah tu elah. Sedekah. Nah. Sedekah butik waci ya. Nah sini. Sedekah wah kemah. Saya nak 1 juta sedekah. Ayolah dak sini. Ah jangan tilik itu, jangan. Patu wanzur ila man razaqaka. Tilik olehmu kepada siapa yang merezekikan akan dikau. Siapa man tadi? Allah. Jangan tilik rezeki sedikit kata sikit, jangan. Tilik siapa hak uy rezeki ni? Allah. Ha, artinya di sini disuruh lihat pada af'al Allah Taala. Nah, jangan tilik pada af'al makhluk. Nah, orang sedekah nasi lemak. Saya nak pizza, jangan tilik itu. Nah, tilik pada siapakah yang menghantarkan hakikatnya nasi lemak ni? Siapa? Allah. Hamzah lalu baru bersyukur. Kalau duduk tilik pada pemberian tu, saya nak pizza baru sedap sikit nak sini. Tak syukur sama kamu. Wanzur ila man razaqaka, tiliklah olehmu kepada siapa yang merezekikan akan engkau. Tu ai man saqa zalikal khaira ilaika, siapakah yang menyampaikan demikian itu kebaikan kepada engkau? Nah itu. Siapa yang menyampaikan kebaikan itu padamu? Allah. Wa idza, dan apabila asabaka mengena akan dikau baliyatun oleh bala. Panahlah inilah ni. Nah, demilah ni. Mengena bala, sakit itulah sakit ini. Fala tashkuni ila khalqi. Maka jangan engkau keluhkan aku kepada makhlukku. Jangan duduk mengadu ke orang tu, orang jangan. Seolah-olah mengeluh ke Tuhan. Nah. Kena bala apa-apa, duduk cerita ke Khidir, duduk cerita ke Dayak apa. Beratlah aku gini-gini. Seolah-olah keluh ke Allah Ta'ala kepada makhluk Allah Ta'ala. Kami seperti mana barang? La ashkuka, tidak mengeluhlah oleh aku, kata Allah, akan dikau. Ila malaikati, kepada para-para malaikatku.
Idza sa'idat, apabila menaiklah mereka itu malaikat ilayya kepada aku, masiwaka masawika, masawika ai uyubika. Tu ila ilayya masawika ai uyubuka. Tu uyubuka, uyubuka. Idza sa'idat, apabila menaikilah oleh malaikat ilayya kepada aku, masawika ai uyubuka, oleh segala keaibanmu. Nah, malaikat-malaikat hafazah tu kan, dia duk catat tulis apa hak kita duk buat. Ya akak ke Tuhan. Nah, tunjuk ke Tuhan ni hamba mu duk buat kerja gini. Ha, duk curi, duk mengopak, duk buang masa, duk buat kerja dosa gitu gini. Allah tak ada mengeluh pun pada malaikat dia. Nah, ha, sebagaimana aku tak mengeluh pada malaikatku tentang kejahatanmu, segala dosa-dosa hak mu buat, mu jangan mengeluh ke akadaku apabila aku buat, ha, aku turun ke bala, aku uji ke mu bala kepada makhluk-makhluk aku. Itu. Habis itu qala al-imam, qala al-imam ibn Uyainah tu, qala al-imam ibn Uyainah, Imam Sufyan ibn Uyainah, kata Imam ibn Uyainah, itu Sufyan bin Uyainah, man syakka, man syakka, bukan syakka dah, man syakka linnasi, barang siapa yang mengeluh kesah kepada manusia, wa qalbuhu, padahal bermula hatinya, hati seorang man tadi tu, sabirun, sabar, radin, redha bil qada'i, dengan qada ketentuan Allah Ta'ala, lam yakun, nescaya tidak adalah ia jaz'an, termasuk daripada orang yang juz'an, orang yang memutus asa daripada Allah Ta'ala. Itu tak apa, kalau dia pergi mengeluh pada manusia, mengadu pada manusia, tapi hati dia tu sabar, redha dengan ketentuan Allah Ta'ala, itu tak termasuk orang yang putus asa daripada rahmat Allah Ta'ala. Tetapi kalau seorang itu pergi mengadu keluh kesah manusia, hati dia tak sabar, nak tak redha dengan ketentuan Allah, itu maknanya dia tu memutus asa daripada rahmat Allah Ta'ala. Habis. Kenapa? Fa'innan nabiyya, kerana fa'li ta'liliyah. Fa innan nabiyya, kerana bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, bersabda ya Nabi, apa tu, ajiduni, mendapatilah aku ya Jibrilu, hey Jibril, ayo mengadu ke Jibril, maghmuman, kepayahan, ghamma mana kepayahan, kesusahan, wa ajiduni, dan mendapatlah akan daku makruban, akan keberatan. Nah, Nabi pun pernah mengadu kepada Jibril, Allah berat Jibril, Allah susahnya Jibril. Aduh. Tu. Nah, pernah Nabi mengadu kepada Jibril. Nabi mengadu itu pun jawaban, sebagai jawab li soali Jibrilah, bagi soalan Jibril anhu, daripadanya fi maradi mautihi, pada kesakitan matinya Nabi SAW. Jibril mari tanya Nabi kan, kaifa tajiduka, bagaimana mendapati oleh engkau hei Nabi Muhammad SAW. Nabi pun mengadu, ajiduni ya Jibrilu maghmuman wa makruban, aku mendapati mati ni sakit, susah, payah hei Jibril. Nah, mengadu kata. Ha, tapi Nabi tu putus asa tak daripada rahmat Allah? Tak. Ha, Nabi tetap sabar, Nabi tetap redha dengan ketentuan Allah. Ha, jadi artinya di sini bolehlah kita nak mengadu kepada makhluk, tetapi hati kita kena sabar dengan ujian Allah, dan hati kita kena redha dengan ketentuan daripada Allah Subhanahu wa taala, barulah kita tak termasuk daripada jazaan, daripada orang yang memutus asa daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Habis itu wal maqalatu salisatu wal ashruna an Hatimil Asam, ay ruwiya an Hatimil Asam, diriwayatkan daripada Hatim Al Asam. Apa panjang cerita Hatim Al Asam ni. Ma min sabahin illa wa yaqulu syaitanu li ma ta'kulu wa ma talbisu wa aina taskunu, fa aqulu lahu ay li syaitan aqulul mauta wa albasul kafana wa askunul qabra fa yahrubu syaitanu minni, wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka min khairin. Allahumma faqihna ilma syari'ati wal ma'rifati wat tariqati wal haqiqah wasta'amalna biha bihati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa hdina al-husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim. Wa sallallahu sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillah.
Ah, tanda molek dah, memang Jawa saja. Ah, gitu.